同学们，今天我们会来看一看 Unit 11 Lihat dan Fikir。 在这里我们会看到这个 dialogue， 那就是一个老师他在告诉着他在将话传达给一位学生。现在我们来看一看，这里题目是 Awasi sekeliling 观察周围。 Sungkiat pada petang nanti kamu dan rakan-rakan akan menghadiri kelas tambahan di Dewan Community。Kamu dengar pesanan pakcik. Pada waktu itu, pekerja akan memotong rumput. Batu-batu kecil atau benda tajam akan terpelanting. Oleh itu, pastikan tingkap dan pintu ditutup. 第一段话的意思是 Sun Jie 在下午，等下下午呢，你和你的朋友将会有补习班在这一个礼堂里面。在 Dewan Community 里面必须要听从伯伯的吩咐，那就是在下午，在那个时候呢，工人们将会修剪草丛，小石头或者是尖的东西呢将会被摔出，所以呢你必须要将窗口还有门关起来。第二段 Akhir sekali pekerja akan menggunakan mesin anginMesin angin ini digunakan untuk mengumpulkan rumput dan sampah. Awas, sepehan rumput dan sampah itu boleh termasuk ke dalam mata. Rakan-rakan kamu hendaklah berada jauh dari tempat itu. 最后，工人们将会利用这个 mesin angin， 那就是吹风的这个机器。这个机器会被用来去收集草和垃圾。小心，因为那些碎草和垃圾呢将会跑进你的眼睛里面，所以你和你的朋友们必须要远离那个地方。 Sebelum pekerja memotong rumput, rakan-rakan kamu dilarang berada di kawasan itu. Pekerja akan menyenggarakan mesin rumputnya. Di situ ada peralatan yang tajam dan berbahaya.在工人们修剪草丛之前，你的朋友们被阻止在这个范围里。工人们将会修理他们的机器，在那里呢有很尖还有危险的用具。Tolong sampaikan pesanan pakcik ini kepada rakan-rakan kamu， 请将我的吩咐，伯伯的吩咐传达给你的朋友们。然后这个 Sun Jie 这个学生呢，他就会说 Ya Pakcik saya akan menyampaikan pesanan Pakcik kepada rakan-rakan saya。 然后呢在这里他就 Sun Jie 就执行他的分任务，将刚刚那个伯伯呢，就是可多达曼公园的伯伯的吩咐，将他传达给他的朋友们。你们可以试下自己将这个 response 回答一下。好的，同学们，现在我们来看一看第54页。在这里的题目是 berwaspada， 意思是小心警惕。在这里 AJ 还要是他的家外，所以他们要种植树木，要种植花草树木。在这里他就问他的爸爸有什么样的植物，布置的植物呢适合种在他的家外，根据这两个资料为什么呢？好的，现在我们来看一看这两种植物。第一种是 pokok bunga mawar， 玫瑰花。 pokok bunga mawar mempunyai bunga yang cantik dan berwarna-warni。 bunga mawar mengeluarkan bau yang harum。 pokok jenis ini mudah ditanam di dalam pasu。 tumbuhan ini juga tidak memerlukan air yang banyak。这个玫瑰花有很美的花，还有五颜六色的花。玫瑰花它会散发出香味，这一种植物很容易的可以被种在一个花盆里面。这个植物呢也不需要很大量的水。 Walau bagaimanapun pokok hiasan ini mempunyai duri pada batang dan ranting。Duri pokok ini tajam dan boleh mencederakan kita. Kita hendaklah mengelakkan daripada bermain berhampiran dengan pokok ini. Oleh itu, kita perlu berhati-hati.
虽然如此，在这里呢，瓦拉巴盖玛纳布是一个婆南的瓦查纳，虽然如此或者是不过的意思。这个植物它有刺，尖刺在它的茎，它的这个刺很尖，可以使我们受伤。When chedera gan gita， 我们必须要避免去在这个树的周围玩耍。所以 ，ole itu 的意思是，所以它也是一个盆栽的瓦查纳，所以我们必须要小心。这个就是 pokok bunga mawar。接下来我们会来看一看 pokok keladi。pokok keladi mempunyai corak dan warna yang menarik。这个 pokok keladi 它的外表还有颜色看起来非常的吸引 menarik。pokok ini tidak mengeluarkan bunga。Daun pada pokok ini lebar dan panjang. Pokok ini sesuai ditanam di kawasan yang redup dan lembap. 这个树不会开花，它的叶子在这个树的叶子非常的宽大，还有长，就好像这样大和长。这个树适合被种在阴凉还有暗的是湿的地方。Pokok hiasan ini mempunyai cairan getah berwarna putih. Getah yang terkena pada mata boleh membawa kesan buruk kepada penglihatan kita. Kita mesti mencuci tangan yang terkena cairan getah ini. Tangan yang tidak dicuci tentu berbahaya sekiranya menyentuh makanan. 这个树它拥有白色的胶液，这个胶呢，当它动到我们的眼睛的时候，会对我们的视力带来影响。我们必须要清洗我们的手，当我们的手触碰到这种胶液的时候，我们的手如果没有被清洗的话呢，的确会带来很非常的危险，如果我们触碰食物。这个就是这两种植物，你们可以选一选，看一下哪一种植物适合被种植在屋外。同学们，在第55页里面的课文题目是 Keselamatan di Padang， 在草场中的安全。这里的 activity 是要你们阅读短文，然后回答问题，你们可以试下自己做一做看。同学们，在56页里面，你们会看到 kata nama am tak hidup bukan institusi， 那就是非机构或者是非组织的普通名词。在这里有 sungai gua 或者是 bukit， 你们可以试下在这一篇课文里面找出更多的 kata nama am tak hidup bukan institusi。好的，我们第11课就到此为止，谢谢。